Kini kepala bekalan B42 dan kepala pembangunan P42 di bawah Kementerian Kesihatan terbuka untuk dibahas. Sila sini tak ada. Silakan. Ada. Oh, Yang Berhormat Kimanis dahulu. Yang Berhormat Kimanis dahulu. Tuan Pengerusi. Terima kasih Yang Berhormat. Saya... Maaf. Yang Berhormat Kimanis dahulu. Maaf ya. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Pengerusi. Saya cuba ingin merujuk kepada butiran 00110 dalam P43 ini. Prima diperuntukkan sebegini besar. Jadi saya ingin merujuk kepada projek Prima yang pernah diluluskan sebelum ini di kawasan Parlimen Kimanis di Dun Bengawan, di mana ini kesihatan, bah. Oh, kesihatan. Bukan kementerian lain, bah. Kesihatan, bah. P42 Kementerian Kesihatan. Okey, tapi nanti reserve us speaker, terima kasih. Saya. Oh. Silakan hari dah petang nampaknya. Jadi sedikit letih. Silakan okay. Yang Berhormat Tuan Pengerusi.